Majlis dalam jawatan kuasa. Yang Umat Bukit Gentang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang. Terima kasih kepada Datuk Seri Pengerusi. Terima kasih kepada Datuk Menteri. Saya nak bincang berkenaan dengan P21, berkenaan dengan butiran 94000 NKIA, iaitu memang matlamat daripada Kementerian Pertanian daripada untuk melaksanakan NKIA ini untuk memberikan pendapatan kepada negara kita sebanyak 21.44 bilion pada tahun 2020 dan juga memberi peluang pekerjaan seramai 74,000 pekerjaan pada tahun 2020. Tapi persoalan dia ialah saya nak kaitkan bagaimana di antara perkara untuk nak program yang dijalankan, iaitu antaranya saya nak menyentuh berkenaan dengan ternakan ikan di dalam sangka, yang saya rasakan ini salah satu daripada perkara yang boleh dilakukan oleh kementerian untuk membolehkan supaya soal ikan ni tak perlulah untuk kita nak import. Sekarang kita amat sedih apabila kita melihat di dalam negara kita yang dikelilingi oleh laut yang luas, tiba-tiba kita masih lagi menjadi pengimport makanan atau pengimport ikan khususnya. Kalau mengikut dalam satu portal yang daripada Indonesia, kita sendiri mengimport ikan daripada Indonesia, ikan kerapu, sebanyak satu tahun 140 juta USD ikan kerapu. Dan juga begitu juga ikan-ikan yang lain yang dimakan oleh rakyat biasa pada hari ini, seperti mana ikan kembung ataupun ikan sardin dan juga ikan-ikan biasa, itu pun sudah menjadi mahal. Apabila ditanya, kebanyakannya ia melibatkan soal ikan itu yang kita import daripada luar negara. Maka persoalan kita ialah kenapakah dengan peruntukan-peruntukan yang diberikan ini masih lagi kita gagal setiap kali ada dijawab oleh menteri dan juga dijawab oleh pegawai-pegawai berkenaan dengan hal kenaikan harga ikan ini. Maka yang dijawabnya ialah ikan naik kerana musim tengkujuh. Persoalannya apabila naik pula ikan ni, dia tak turun-turun. Persoalan dia ni di Malaysia ni pelik, dia gula naik 11 sen, teh tarik naik 10 sen. Itu keadaan yang berlaku. Maka sebab itu dalam persoalan ini juga kita melihat, saya pun menjadi satu keheranan juga bagaimana di Malaysia ni kita ada institut latihan pertanian, kita ada fakulti marine ataupun fakulti pertanian. Tetapi malangnya kebanyakan dari kalangan graduan-graduan yang keluar bekerja, berkeluar daripada college ini ataupun daripada khusus ini, mereka masih juga untuk menjadi sebagai pegawai. Sedangkan sepatutnya mereka ini telah pun dilatih supaya sekurang-kurangnya menjadi seorang nelayan di laut dalam, yang sudah tentulah mereka mempunyai kelebihan dan kepakaran yang tersendiri, yang mempunyai kelebihan berbanding dengan nelayan-nelayan yang tidak terlatih. Jadi sekurang-kurangnya kalau kita dapat melatih mereka ini dan peruntukan-peruntukan ini diberikan oleh kerajaan kepada mereka, sekurang-kurangnya ia yang pentingnya ialah kita dapat mengelak daripada aliran wang negara kita ini keluar kerana untuk nak mengimport makanan. Khususnya kita bincang pada hari ini ialah berkenaan dengan ikan. Dan saya juga nak tanya kepada menteri, tolong boleh atau tidak menjelaskan berapakah ternakan ikan sangka yang dijalankan oleh nelayan-nelayan kita yang di bawah pemerhatian kementerian yang berjaya di seluruh negara yang menampung keperluan ikan di dalam negara kita. Terima kasih kepada Datuk Seri Pengerusi, terima kasih kepada menteri.